kita berada betul-betul di hadapan Muzium Kesenian Islam. Jadi kita tengoklah apa yang akan ada di dalam. I was interested to come to this museum because in London, where I'm from, we don't have Islamic museums, and we don't really know unless you look into it yourself. You don't get taught, or you don't understand about your religion as much. So it's quite nice to come to Malaysia and see it like this. It gives a bit of pride to religion, which is very nice. Apa yang menarik dalam sejarah Islam dari segi sejarah? Selalu orang akan datang tanya, okey, ada pedang Nabi Muhammad tak kat sini? Ada tak pedang para sahabat tak kat sini? Kita tak ada. Kita bukan ada, kita tak ada. Sebab kita adalah highlight kepada kesenian. Dalam masa yang sama, kita highlightkan sejarah dalam kesenian Islam. Jadi kita boleh tahu orang yang Islam akan datang kat sini, kebanyakan mereka akan tengok sejarah-sejarah kaligrafi, sejarah-sejarah Al-Quran, ikut konteks agama kita, agama Islam, yang mana orang Nabi Muhammad terima wahyu yang pertama, macam mana para sahabat bukukan Al-Quran. Jadi Al-Quran yang terawal, Al-Quran yang terbesar, Al-Quran yang terkecil, kenapa diletak baris dalam Al-Quran, itu dari konteks kita orang Islam. Okay, like in Malaysia, I guess lot many people are there, like Hindus, Muslims, and maybe the Chinese and Christians and Buddhist people. So we wanted to explore the lifestyle and maybe the people's way of living here. So like we came here for 3 days, and now we wanted to explore the architecture and maybe the livelihood of the Muslims. We are on holiday and we're visiting family, but I wanted to go here because I think Islamic art is beautiful and very rich in history. I like art, but I think Islamic art has a lot of detail and intricate beauty that I don't see in other places, so I saw this was here. And jadi mereka akan tengok dari segi konten seni. Maksudnya kalau nak katakan corak tu terlalu dekatkan kita dengan agama, yang membataskan tentang agama, sebenarnya dari segi konten seni dalam Islam tidak pun, kecuali dalam Al-Quran lah, dari segi seni tulisan. Tapi kalau dari segi seni corak, dari segi kaligrafi, dari segi ilustrasi, itu semua direlate dengan pelbagai negara, termasuk negara yang bukan Islam. Salah satunya macam kita boleh tengok corak Iznik, Turki. Dia corak yang bermotifkan flora, bunga-bunga, warna yang diinspired daripada warna-warna batu permata seperti biru lapis lazuli, ruby. Warna-warna batu permata tu digunakan dalam corak Iznik tu. Jadi corak-corak tu dia wujud ketika zaman pemerintahan orang Islam. Jadi sebab itulah, jadi dia, kalau kita tengok dia sama je pinggan dengan sama pinggan macam pinggan yang ada sekarang, cuma dia diwujudkan pada zaman pemerintahan orang Islam. Jadi orang non-Muslim biasanya dia akan datang untuk tengok, okey, ini adalah highlight yang mana orang Islam pernah lakukan dalam konteks seni, manuskrip, seni dalam hasil kerja besi, seni dalam tradisi pakaian, tekstil, macam mana teknik jahitan, macam mana teknik corak yang dihasilkan. Itu yang selalunya for non-Muslim, mereka tertarik dengan teknik-teknik yang pernah dilakukan oleh orang Islam pada zaman dulu. So kita tahu kan, muzium ni adalah memang tempat yang menyimpan bahan-bahan sejarah. Daripada muzium ni lah kita boleh tengok macam tadi saya nampak keris-keris yang digunakan pada zaman pahlawan, dan juga khususnya kesan-kesan Islam daripada macam kesan daripada Al-Quran tu sendiri, dan kita boleh tengok okey, daripada dulu kita boleh bezakan Al-Quran tu dia tulis daripada negara mana berdasarkan corak daripada Al-Quran tu. Dan juga saya dapat banyak sangat maklumat, banyak sangat pengetahuan yang saya boleh tambah, khususnya dalam bidang kesenian Islam. Dan juga saya sangatlah menyarankan untuk semua
kita sama-sama kita luangkan masa, ada masa kita pergi kepada Muzium Kesenian Islam untuk kita tengok hasil-hasil karya-karya tangan tangan sendiri tentang kesenian Islam, hasil Al-Quran, hasil pedang-pedang, contohnya pedang yang digunakan pada zaman Nabi Muhammad, replika-replika masjid dan juga baju-baju tradisional juga, semua berkaitan kesenian Islam. Dan siapa yang minat seni, Muzium Kesenian Islam adalah tempat saya. Baiklah, jadi kita sudah pun sampai ke penghujung video ini. Jadi apa yang boleh saya simpulkan di sini, kita sebagai seorang rakyat Malaysia perlulah lebih menghargai warisan serta karya-karya yang terdapat di Malaysia. Tidak kira seni bidik Islam ataupun warisan-warisan yang terdapat di Malaysia, seharusnya lebih menghargai serta mempertahankannya demi anak negara bangsa pada masa akan datang, insya-Allah. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.